السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أغننا بالعلم وزيدنا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله والكتاب بعد الله سبحانه وتعالى dengan taufik dan hidayah daripada Allah. Kita masih meneruskan pada majlis yang ke-16 pada bacaan kitab Syarah Al-Makudi ala Matanil Ajurumiyah karangan Al-Imam Abi Zaid Abdul Rahman Ibn Ali Ibn Salih Al-Makudi rahimahullahu ta'ala. Sambung pada bab na'at. Wa qala Syekh Syarihu rahimahullahu ta'ala ونفعنا بعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. Kata syair, kata matin Allah Ta'ala. Babun na'ti ay hadha babun fi bayanin na'ti. Bermula ini satu bab pada menyatakan na'at. An-na'tu dipanggil istilah ulama Kufah. An-na'tu ialah istilah ulama Kufah. Adapun sifat ataupun al-wasfu itu itu ialah istilah ulama Basriyin. Kata musanni lamma faragha min al-marfu'ati, tatkala telah selesailah ia oleh musannif. Faragha faragha ta'lu min al-marfu'ati, daripada segala isim-isim mufrad, isim-isim marfu'. Jawab lama syara'a ay syara'al musannifu, telah masuk mulailah ia oleh musannif. Syara'a ta'lu fi tawabi'iha tawabi'il marfu'ati, pada tawabi'-tawabi'nya tawabi' marfu'at. Tawabi' ni ikutan lah. Bila ada tabi' ada matbu'. Maka Syar'atuh berkata syara'a wabada'a al-musannifu, dan telah memulalah ia oleh musannif ta'aluk babin na'ti dengan na'at. Bila dia nak bincang keberan dengan tawabi' bagi marfu', tawabi' ada 4, sifat, badal, taukid dan ataf. Maka dimulakan dengan na'at terlebih dahulu. Dan susunan ini tidak boleh dipindah lah. Memang macam ni. Sebab dia ada kaedah dia. Lepas bab na'at, bab ataf, lepas bab ataf, bab taukid, lepas bab taukid, badal. Ini memang kena macam tu. Jangan badal hak pertama, sifat hak pertama. Kata musannif rahimahullah, faqala, maka kata musannif rahimahullah ta'ala, an-na'tu tabi'un lil man'utihi. Bermula na'at itu, tada khabar, tabi'un. Mengikut ia na'at itu, tabi'un ta'aluk lam liman utihi liman utin na'ti, bagi man utnya nyo na'at. Tu tabi'un tu fi rafa'ihi ta'aluk fi juga. Fi rafa'ihi pada rafa' nyo matbu' wa nasbihi ataf rafa'ihi, dan nasa' nyo man ut wa khafdihi wa khafdil man ut, dan khafat nyo khafat man ut. Khafat istilah Kufah, jar istilah Basrah.
Macam tadi na'at istilah kufah, sifat ataupun al-wasfu istilah ulama Basrah. Wa ta'rifihi ataf rafa'ihi, dan ma'rifahnya nya man'ud. Atau lagi wa tankirihi wa tankiril man'ud, dan nakirahnya nya man'ud. Semua dia ikut belakang. Ha, tu dia panggil tabi'. Tabi' ni dia ikut turut, macam tu imam dengan makmum. Makmum tabi'. Makmum imam matbu' yang diikuti. Makmum tabi' yang mengikuti. Maka dia kena ikut belakang lah tu imam buat apa. Kalau ni pun sama dari sudut nakirah dia ikut. Nakirah atau ma'rifah dia ikut. Nasak jar dengan rafa' dia ikut. I'lam, ketahui oleh kamu. Annan na'ta, bahwasanya na'at itu. I'lam, ketahuilah oleh kamu. Ya ayyuhal muta'alim, wahai orang yang belajar. Innan na'ta, akan bahwasanya na'at itu. Ala qismaini ay sabitun, ala ta'alus satu mahzuf. Khobar anna ay sabitun, sabit iya iya na'at itu. Ala qismaini, atas dua bahagian. Badal haqiqiyun, iaitu haqiqi tamu ataf, wa sababiyun, dan sababi. Makna ada na'at haqiqi dan na'at sababi. Rasanya mukhtasar jiddan, dia tak sentuh na'at haqiqi sababi. Dia terus pada haqiqi, contoh haqiqi saja. Maka fal haqiqiyu ay fal na'atul haqiqiyu, maka bermula na'at yang bangsa haqiqi, yang betul-betul na'at. Fal haqiqiyu, jadi na'at haqiqi ni ialah ta'rif dia. Ma yarfa'u dhamiran mustatiran yarji'u ilal man'uti. Itu ta'rif dia. Hakiki ialah ma yarfa'u, barang yang terangkat ia barang. Barang yang merofok ia, barang yang merofok ia barang. Dhamiran mustatiran, akan dhamir yang mustatir. Yang mana dhamir mustatir itu sifat yarji'u ilal man'uti, yang kembali kepada yang yang disifatkan, man'ut. Okay. Contoh, qama rajulun akilun, telah berdirilah oleh seorang lelaki yang berakal. Ia rajul. Ha, tengok. Sebab tu kita terjemuh na'at ni dengan ia, sebab dia ada dhamir mustatir di situ. Jadi na'at ni dia merofakkan isi dhamir mustatir. Jadi merofakkan isi dhamir mustatir. Sebab tu dia ta'rif dia, ma yarfa'u dhamiran mustatiran yarji'u ilal man'uti. Barang yang merofakkan ia barang, akan dhamir mustatir yang kembali kepada man'ut. Jadi ia mana? Ia rajul lah. Rajul tu man'ut. Tu fal haqiqi. Jadi fal haqiqi ay fal na'tul haqiqi, maka bermula na'at haqiqi itu. Yatba'u man'utahu man'utal haqiqi, mengikut ia haqiqi akan man'ut nyonyo haqiqi itu. Yatba'u ta'alu fi arba'atin min asyaratin, pada empat perkara daripada sepuluh. Jadi hakiki nak hakiki ni, ia ada 10 aspek. Nanti dia akan sebut, dia ada 10 aspek. Ia ada 10 aspek, dan 10 ni yang nak hakiki ambil 4 ya, 6 tak ambil. Fi wahidin min ar-raf'i, mana yang 4 tu? Badalah. Fi wahidin min ar-raf'i wan nasbi, pada salah satu daripada rafa' dan nasab. Wal khafdi, dan khafa'. Jadi 10 antara tiganya ialah rafa', nasab, khafa'. Rafa', nasab, khafa'. Jadi na'at ambil salah satu daripada nasab ataupun rafa' ataupun khafa'. Mana boleh tiga-tiga duduk sekali? Tak boleh lah. Ataf wa wahidun min at-ta'rifi wan tarkir, tankiri, dan salah satu daripada ta'rif dan tankir, ma'rifah dan nakirah. Jadi rafa', nasab, khafa', nakirah, ma'rifah. Nakirah, ma'rifah dia ambil salah satu ya. Dua dah. Wa wahidun, ataf lagi, wa wahidun min at-tadhkiri wa at-ta'nifi, dan salah satu daripada mudhakar mu'annath. Rafa', nasab, khafa', ma'rifah, nakirah, mudhakar mu'annath. Mudhakar mu'annath dia ambil satu lagi. Ataf lagi, wa wahidun min al-ifradi wa at-tathniyati wal jam'i, dan ambil satu daripada mufrad,
tasniyah, tasniyah makna musanna dan jamak. Ah, dia ada satu lagi. Jadi tambah rafa, nasa, khafa, ma'rifah, nakira, muzakkar, muannas, mufrad, musanna, jamak. Jadi antara mufrad, musanna, jamak dia ambil satu lagi. Ah, tiga empat lah. Jadi akan ambil rafa, nasa, khafa ambil satu. Nakirah ma'rifah ambil satu, tazkirah apa mudzakkar muannas ambil satu, dan juga mufrad musanna jamak ambil satu. Ha, jadi empat lah. Wa tabi'un ataf kepada mana ni? Tu. Oh, hujan lah. Wa tabi'un lahu fi at-tankiri. Ai wa tabi'un lahu fi at-tankiri. Watabi'un, mana dia? Allahumma salli ala Muhammad. Watabi'un lahu, dia atah tak? Kalau tak ada atah, nak buat istiqnah suku. Tu. Okay, buat istiqnah suku lah. Watabi'un ay huwa, wahuwa, dan bermula dia an-na'tul haqiqi. Na'at hakiki itu tabi'un mengikuti ia na'at hakiki lahu baginya bagi man'ut fit tankiri pada nakirah. Ha, pada nakirah. Ni contoh ni. Wahua dan bermula dia tankir itu wahidun ialah salah satu minat tankiri wa ta'rifi daripada nakirah dan ma'rifah. Dia salah satu. Ataf wa tabi'un lahu dan mengikuti ia lahu baginya bagi man'ut fit tazkiri pada tazkir pada muzakkar wahua dan bermula dia tabi'un lahu fit tazkir. Ha, rujuk situ lah eh. Wahua tadi tu tabi'un lahu fit tankir, ni tabi'un lahu fit tazkir tu khobar wahidun ialah salah satu minat tazkiri wa ta'nifi, salah satu daripada muzakkar dan mu'annah. Ha, dia ambil muzakkar saja. Atau lagi wa tabi'un lahu dan mengikut ia na'at hakiki itu lahu baginya bagi man'ut fil ifradi pada ifrad, dia ambil salah satu. Wa huwa dan bermula dia tabi'un lahu fil ifrad itu khabar wahidun min al ifradi, ialah salah satu daripada ifrad wa tathniyati tathniyah yakni musanna wal jam'i dan jamak, dia ambil satu. Ha, ada contoh itu bukan kata ambil itu je, boleh jadi ma'rifah kemudian muannas kemudian khafa' boleh aja. Ha, eh. Okay, itu na'at hakiki. Lain dengan sababi wasababiyu ay wan na'tu sababi, dan bermula na'at sababi. Sababi apa dia? Yani ma yarfa'u tu apa tu? Ma yarfa'u isman zahiran muttasilan bi dhamirin yarji'u ila al man'uti. Itu na' sababi. Ma yarfa'u, barang yang merofa'kan akan barang yang merofa' ia barang akan isman zahiran, akan isim yang zahir. Barang yang merofa'kan isim zahir, isim zahir itu sifat muttasilan yang bersambung ia, yang berhubung ia bi dhamirin dengan dhamir yarji'u, yang kembali ia dhamir itu ilal man'uti kepada yang disifatkan. Itu na' sababi. Contoh dia kata, contoh marartu bi rajulin qaimatin ummuhu. Ha, qaimatin ummuhu ummur rajul. Ha, faham? Okey. Jadi ma yarfa'u, dia merofa'kan, barang yang merofa'kan isman zahiran. Dia merofa'kan isim zahir, bukan dhamir mustatir. Nah, hakiki dia merofa'kan dhamir mustatir, dia merofa'kan dhamir isim zahir. Mana isim zahirnya? Ummuhu. Contoh kita buat marartu bi rajulin qaimatin ummuhu. Ummuhu tu dia merofa' qaimatin itu merofa'kan isim zahir iaitu ummuhu. Yang mana isim zahir tadi tu yarji'u ilal muttasilan bersambungan ia berhubung ia bi dhamirin dengan dhamir yarji'u ilal man'uti yang kembali kepada man'ut. Mana dhamir yang kembali kepada man'ut iaitu ummuhu hu tu. Hu tu kembali kepada rajul. Hu tu kembali kepada rajul. Hai, jadi hu tu kembali kepada rajul. Jadi rajul tu man'ut, qaimatin na'at dia. Ummuhu, ummu tu fa'il dia. Tapi qaimatin tu sifat tu dia merofa'kan isim zahir iaitu ummu. Yang mana hu tu dhamir hu tu kembali kepada man'ut iaitu rajul. Contoh.
tapi sababi yatba'u mengikut ia sababi akan maf'ul bih man'utahu akan man'ut nyo sababi fi ithnaini pada dua perkara min khamsatin daripada lima. Beza dengan na'at sababi. Na'at sababi dia ikut dua sahaja daripada lima benda. Mana lima tu? Fi wahidin minar raf'i wal nasbi wal jarri. Salah satu dari rafa' dan sajar. Tiga. Dia ambil satu. Wa fi ataf wa fi wahidin minat ta'rifi wa tankiri. Dan pada salah satu daripada ma'rifah dan nakirah. Tu ya. Ma'rifah dan nakirah. Salah satu dia ambil jadi lima lah. Rafa' nasab jar ma'rifah nakirah. Daripada lima tu ambil dua saja. Cabut dua saja. Itu sama ada rafa' nasab jar ataupun sama ada ma'rifah nakirah. Okey. Habis tu na'at sababi. Jadi contoh kita buat marartu bi rajulin qa'imatin ummuhu. Qa'imatin ummuhu. Jadi qa'imatin apa dia? Rafa' kan nasab kan jar? Jar. Itu dia punya ta'rif ma'rifah kan nakirah ma'rifah eh nakirah ha, maka habis tu na'at sababi tu ye dia tak ada mufrad muzakkar tak ada sebab rajulin muzakkar qa'imatin muannas macam mana boleh jadi sifat sebab tu kata na'at sababi dia tidak ada aspek muzakkar muannas dan juga tidak ada aspek mufrad muzakkar jamak tak ada habis boleh jadi macam ni marartu birijalin qaimatin ummuhum boleh jadi qaimatin dengan rijal rijalin qaimatin rijalin jamak qaimatin apa mufrad macam mana boleh disifat sebab tu kalau nak sababi tak boleh tapi domir yang merujuk kepada rijal dia kena samalah tu kita buat contoh marartu birijalin qaimatin ummuhum ibu mereka itu rijal habis. Tu. Wala yalzamu an yatba'ahu fi ma baqiya dan tidak lazim ia oleh bahawa mengikut ia na'at itu, na'at hakiki, na'at sabab itu hu akan ia akan men'ut yatba'u ta'aluk fi ma baqiya pada barang yang tinggal ia barang. Iaitu apa? Iaitu jamak muzakkar mufrad dan muzakkar muannas tak ikutlah. Ayat ba'ahu antu ta'wi masdar jadi fa'il yalzamu taqulu berkata ia oleh engkau marartu bi rajulin qa'imatin ummuhu telah lalu ia oleh aku bersama dengan seorang rajul yang telah berdiri ia oleh ibunya nyonya rajul tu oh lupa semalam lafaz syakhisan syakhisan tu boleh makna gemuk syakhisan boleh makna gemuk faqad tabi'ahu maka sungguh telah mengikut ia na'tu sababi na'at sababihu akan ia akan men'ut fil khafdi tabi'a ta'alu fi fil khafdi pada khafat wa huwa dan bermula dia khafat tu wahidun gitu pula jadi tadi tu silap tu a'id dhamir itu lebih tepatnya huwa wa huwa dan bermula dia rafa' wa huwa dan bermula dia tankir wa huwa dan bermula dia tazkir okey bukannya tabi'un ubah baliklah itu lebih tepat sebab nampak kau sini wa huwa dan bermula dia khafa' itu wahidun khabar salah satu minar raf'i wan nasbi wal jarri nasab rafa' nasab jar jadi di sini apa dia ummu apa qaimatin jar wa fit tankiri dan pada nakirah wa huwa dan bermula dia at-tankiru khabar wahidun salah satu min at-tankiri wa ta'rifi daripada nakirah dan ma'rifah wa lam yatba'hu fi at-tazkiri dan tidak sama sekali mengikuti ia an-na'tu sababi hu akan dia akan men'ut fi at-tazkiri pada muzakkar pada muzakkar tak ada. Kenapa li anna rajulin kerana bermula lah kerana sesungguhnya lafaz rajulin baca rajulin iraq hikayat sesungguhnya rajul itu khabar li anna mudzakkarun mudzakkar wa qaimatin ataf rajulin ai li anna qaimatin kerana bermula kerana sesungguhnya lafaz qaimatin itu khabar li anna muannatsun khabar li anna nisbah ataf ya la muannats titik
tu dia panggil naat sababi. Ini naat hakiki ma yarfa'u dhamiran mustatiran yarji'u ila al-man'uti. Naat sababi ma yarfa'u isman zahiran muttasilan muttasilan bi dhamirin yarji'u ila al-man'uti. وكذلك ايه ما نريه تيالا وكذلك وكذلك المذكور من قولك مررت برجل قائمة أمه وكذلك أي وكذلك المذكور من قولك مررت برجل قائمة أمه تقول berkata ia oleh engkau marartu bi rajulaini telah lalu ia oleh aku bersama dengan dua orang lelaki qaimin yang berdiri ia abu huma oleh bapak kedua-duanya jadi abu tu i'rab fa'il bagi qaim qaimin sifat bagi rajulain tapi sifat apa nah sifat sababi nah sababi nah, huma tu kembali kepada dhamir rajulain fahuwa maka bermula dia dia qaimin itu tabi'un ialah khabar ialah pengikut lahu baginya bagi lafaz rajulaini aidan juga ai kama taqaddama fi ma dhukira pada barang yang telah terdahulu disebutkan akan dia akan barang walam yatba'hu fit tasmiyati dan tidak sama sekali mengikuti ia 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 qaim itu hu akan dia akan lafaz rajulaini tidak ikut ta'aluk fi fit tasniyati pada dari sudut musanna tasniyah ay fil musanna min itlaqil masdari wa iradatil ismil maf'ul sana lah wa hadha alladhi dhakara al muallif dan bermula ini yang mana telah menyebutlah ia oleh muallif fi qawlihi pada katanya nya muallif tabi'un li man'utihi yang mengikut bagi man'ut nya tabi' fi rafa'ihi pada rafa'nya nya man'ut wa nasbihi dan nasabnya nya maf'ul man'ut ila ay ila akhirih ay qult katakanlah ia oleh engkau ila akhirih jadi kena takdir sikit lah ke ada nuskah lain zakarahu dah Jadi وهذا الذي ذكر المؤلف في قوله اي ذكره المؤلف kena takrih lah jadi ai bagi alladhi allati alladhi dhakara almu'allif ya telah menyebut oleh musannif sebut apa hu akan dia akan alladhi habis tu yalzamu وهذا الذي ذكر المؤلف في قوله تابع لمنعته في رفعه ونصبه tu khabar hadha yalzamu melazimi ia ia hadha fi kulli na'tin haqiqiyin pada setiap na'at yang bangsa hakiki fi kulli na'tin pada setiap na'at haqiqiyan kana kana na'tu kana idhami mustatir huwa kembali kepada na'at itu isim kana haqiqiyan khabar muqaddam ataf au sababiyan ay au na'tan sababiyan ataupun na'at sababi jadi tabi' liman ut pada rafa' nasab dengan jar itu itu kena kepada na'at hakiki bukan kena kepada na'at sababi bukan yang musari sebut tu yang musari sebut tabi'u liman utihi fi raf'ihi wa nasbihi wa khafdihi betul ha, betul lah dan wa tankirihi wa ta'rifihi betul tak betul ha, tapi yang yang musari sebut ni kena berlaku pada hakiki dan sababi adapun hakiki secara khusus ada lebih lagi yang tadi kita sebut ولذلك dan oleh dan dari kerana inilah ولذلك المذكور dan dari kerana inilah iqtasara alaihi telah meringkahlah ia telah menghaklah ia oleh musannif alaihi atas dia atahnya atah kaulihi atah katanya tabi'un liman utihi fi raf'ihi wa nasbihi ila khatu ade walidzalika dan kerana itu iqtasara alaihi telah membuat hadlah telah apa telah meringkahlah ia atahnya atah kaulihi kata musannif tabi'un liman utihi fi raf'ihi wa nasbihi ila khatu kenapa liyashmala kerana merangkumi ia ia dhalika liqtisaru demikian iqtisar itu akan maf'ul bih qismain na'ti akan dua bahagian na'ti
Na'an hakiki, na'an sababi. Jadi na'an sababi dengan na'an hakiki ittifak pada dari sudut matbu' apa tabi' liman utihi fi raf'ihi wa nasbihi wa khafdihi wa ta'rifihi wa tarkibihi. Adapun selain pada tu, itu kena pada na'an hakiki sahaja. Habis. Thumma mathala bil haqiqi, kemudian telah membuat contoh ia oleh musannif ta'aluk bahawa bil haqiqi ay bin na'til haqiqi, dengan na'at ia bangsa hakiki. Sebab apa? Di annahu, kerana bahawasanya nyo al haqiqiyah khabar li anna al aslu ialah yang asa, asa na'atnya hakiki lah. Sebab itu furuk dia fin na'ti al aslu, al aslu tu fin na'ti ay al aslu al kainu fin na'ti, asa yang adalah ia, ia asa tu fin na'ti ta'aluk fi pada sifat bagi asa. Boleh buat itu asa yang adalah ia fin na'ti, al aslu khabar li anna fin na'ti jar majrulah. Maka faqala, maka berkata ia, ia musannif. Taqulu, berkata ia oleh engkau, qama Zaidun al-Aqilu, telah berdiri ia oleh Zaid yang seorang berakal. Ma'ruf. Qama fi'il madhi, Zaidun fa'il al-Aqilu, na'an ia. Na'an apa? Na'an hakiki. Wa ra'aitu Zaidan al-Aqila, dan telah melihat ia oleh aku akan Zaid yang seorang berakal. Juga na'an hakiki. Wa marartu bi Zaidin al-Aqili, dan telah lalu ia oleh aku dengan Zaid yang berakal ia. Nah, itu pun na'at hakiki. Nah, jadi dia bagi contoh asal, iaitu na'at hakiki, tak bagi contoh na'at sababi. Walamma dhakara anna an-na'ta ay walamma dhakara al-musannifu la tatkala, telah menyebutlah ia oleh musannif anna an-na'ta, akan bahwasanya na'at itu tabi'un, ialah tabi' lil man'uti, bagi man'ut fi ta'rifihi, pada ma'rifahnya nya man'ut, wa tankirihi, dan tankirnya nya mal'un. Tatkala telah menyebut bahawasanya na'at itu ikut kepada man'ut pada ma'rifah dan nakirahnya, jawab lama, ihtaja ila bayanil ma'rifati wan nakirati, maka berhajatlah ia oleh musannif ta'aluk ila, ila bayani, kepada menerangkan ma'rifah dan nakirah. Wabada'a, dan memulai ia oleh musannif bil ma'rifati ay bibayanil ma'rifati, dengan menerangkan akan ma'rifah. Faqala, maka berkata ia, ay faqala musannifu, maka berkatalah oleh musannif, wal ma'rifatu, dan bermula ma'rifah itu khamsatu asya'a, ada lima jenis, lima jenis, lima jenis lah, ada lima. Mana lima tu? Badal. Alismut tamiru, isim sifat. Alismul mutmaru, isim yang sifat mutmar, isim yang didhamirkan. Nahu ay wa mithalu lismil mutmari, bermula contoh isim mutmar itu. Nahu ay nahu qawlika, ialah umpama kata engkau. Ana wa anta, saya dan kamu. Ataf walismul alamu, dan isim alam. Nahu ialah wa mithalu lismil alami, wa mithalu lismil alami, bermula contoh isim alam itu. Nahu ay nahu qawlika, ialah umpama kata engkau. Zaidun wa Makkatu, Zaid dan Mekah. Zaidun wa Makkatu. Betul. Itu isi alam. Zaidun isi alam syakhas. Maka isim alam, isi alam tempat. Tempat tu isi alam. Kuala Lumpur dan sebagainya. Walismul mubahamu, ataf yang ketiga, isim yang mubaham, sifat. Nahu ay wa mithalul ismi al-mubahami, dan bermula contoh isim mubaham itu. Khabar nahu ay nahu qawlika, ialah umpama kata engkau. Hadha wa hadhihi wa haulai, itu ya, semua isim mubaham. Dengan mana isim isyarah di sini. Dia ada satu lagi isim mubaham, iaitu isim mausul. Alladhi, allati, alladhani ila akhirih. Walismul ladhi tu yang keempat, ini keempat pula. Walismul ladhi fihi al-alif wal-lam, dan isim yang mana, alladhi sifat isim, fihi yang pada nyonya alladhi, fihi ta'aluk suatu mahzuh khabar mutada, al-alifu mutada mu'akhar, wal-lamu ataf. Yang hanya pada nyonya alladhi, yakni isim tu, hanya ada alif lam, tu pun ma'rifah.
نحو خبر بمبتدأ محذوف تقريره، ومثال الاسم الذي فيه الألف واللام. Bermula contoh, misalu contoh al-ism alladhi, isim yang fihi padanya itu al-alif wal-lamu, alif dan lam tu. Nahu ay nahu qawlika, umpama kata engkau, ar-rajulu wal-ghulamu, lelaki dan budak-budak. Ha, tu contoh lah, dia buat alif lam. Asalnya nak kira rajulun ghulamun, tambah alif lam jadilah ar-rajulu al-ghulamu. Ha, tu. وما أضيف إلى واحد من هذه الأربعة itu yang terakhir عطف kepada الاسم المضمر. Dan barang-barang kena masduk kepada isim. Barang yakni isim yang أضيف yang diidhafakan akan dia akan ma bermu mustatir huwa naik fa'il kembali kepada ma. أضيف تعلو إلى واحد kepada salah satu من هذه الأربعة daripada ini empat. Al-arba'ati badal hadhihi badal al-arba'ati badal hadhihi itu isim majrur silap tu dia punya kata matin rahimahullahu ta'ala. Kata syarih rahimahullahu ta'ala, bada'a al-musannifu bil-mutmari, telah memulai ia oleh musannif dengan domir, isim domir lah, bil-mutmari ay bil-ismil-mutmari, dengan isim domir itu. Li'annahu, kerana bahawa sonyonyo al-ismul mudmar itu, a'raful ma'arif, ialah isim yang paling ma'rifah antara segala ma'rifah. Ma'rifah al-ma'arif jamak bagi ma'rifatun, ma'rifatun ma'rifatani al-ma'arifu, tu jamak taksi. A'rafu isim taftih, tu khabar li'anna al-ma'arifi mudhafu ilaih. Jadi menurutnya isim dhamir yang terlebih ma'rifah. Terlebih ma'rifah isim dhamir. Berbeza dengan si bawah kata isim alam yang apa nama tu, isim alam yang apa nama tu, ya a'raful ma'arif. Isim alam ya a'raful ma'arif. Ni cerita oleh guru lah. Pernah dengar lah cerita daripada guru. Tak tengok daripada sumber mana secara berkitab, tak tengok lagi lah. Cuma dulu lah untuk guru nukir. Cerita berkenaan dengan si bawah dengan guru dia. Guru dia berpandangan a'raful ma'arif ialah isim mutmar. Si bawah dia kata a'raful ma'arif ialah isim alam. Dia pun berkhilah lah, khilah gaduh usah. Khilah ulama. Lepas tu dia pun pergilah kat rumah tok guru dia. Ketuk pintu, tok, assalamualaikum. Tok guru dia yang kata isim mutmar ni a'raful ma'arif, dia pun kata siapa? Si bawah pun jawab, saya ke isim mutmar? Saya. Yalah, saya tu siapa? Saya tu siapa? Saya lah. Siapa? Si bawah. Si bawah isim alam. Buka pintu, cakap ke tok guru dia. Itu buktikan isim alam lebih ma'rifah daripada isim mutmar. Kalau isim mutmah, bila kita ketuk sebut saya tak tahu siapa dia tu. Tapi bila sebut nama, oh jelas siapa dia yang ana tu. Siapa dia yang saya tu. Tu. Wallahu a'lam. Habis. Kemudian kata musannif rahimahullah, wa huwa, dan bermula dia al-ismul mutmaru itu khabar mahsurun, dihasarkan, dibataskan ia isim mutmar itu fi ahadin wa sitina dhamiran, pada 61 nisbah dhamir. Dhamiran tamyiz bagi ahadin wa sitina. Ada 61 dhamir. Tu ya. Wa qad dhakara ba'daha, dia adalah bukan dia ada 61 dhamir. Dia ada kan 14 ya. 14 tu dia adalah apa panggil? Dia kali-kalikan dengan benda lain. Dikali-kalikan. Itu disebut tu waqad dzakara ba'daha, dan sungguh telah menyebut ia oleh musannif akan sebahagiannya ya ahadin wa sittina dhamiran tu pada fi babil fa'ili. Bab fa'il ada kan isi dhamir ada berapa? 14. Wa fi babil mubtada'i, dan pada bab mubtada' 14. Wa sayadhkuru ba'daha aidan fi babil maf'uli bihi, dan akan datang selagi akan datang oleh musannif menyebutnya ba'daha akan sebahagiannya ya ahadin wa sittina itu fi babil maf'uli bihi, pada bab maf'ul bih. Dengan makna isim mutmah ni dalam kitab Matan Jurumiyah dia ada 61. Ini 61 kali sebut. Sebahagiannya sebut dalam bab fa'il, sebahagian sebut bab mubtada, dan akan datang sebut maf'ulun bih. Yang mana-mana lah. Yang mana cukup 61.
alaiku ah betul kalau kita mukhtasarkan 14 lah huwa huma hum hiya huma huna anta antum antum anti antum antuna ana nahnu 13 ke huwa huma hum hiya huma huna anta antum antum anti antum antuna ana nahnu 14. Ha, belum lagi masuk dhamir dhamir munfasil tu iyahu iyahuma iyahum iya iyaha iyahuma iyahunna iya iyaka iyakuma iyakum iyaki iyakuma iyakuna iya iya ya iya dah. Ha, yang orang buat jampi buat macam suara bomoh tu iya hum macam ha, bukan tu domi biasa huwa huma hum iya huma hunna anta antuma antum anti antuma antunna ana nahnu. Ha, tu dia buat yang biasa ya. Ha, eh. Iyahu pun domi juga ha, iyahu iyahuma iyahum ila akhirih. Kemudian kata musannif rahimahullahu subhanahu wa ta'ala wasanna dan telah membuat tasniah ia wasanna dan telah membuat dua oleh musannif yang ini buat nombor dua selepas isim mudmar ta'aluk bilismil alami dengan isim alam pula. Apa isi alam tu? Al-istiknaful bayani jawabun amma yuqal wahuwa dan berulah dia dia al-ismul alam ialah ma'ayyana musammahu mutlaqan barang yang menta'in ia ia barang musammahu akan musammanya ia barang mutlaqan secara mutlaq menta'inkan menentukan musamma musamma kena pada zat lah musamma kena pada zat lah ma tu kena pada isi alam wahuwa dan bermula dia dia ma'ayyana musammahu mutlaqan tu ala ay kainun ala ta'luk satu mahzuf khobar kepada huwa ay kainun adalah ia ala thalathati aqsamin atas tiga bahagian pertama badal ha, kalau buat badal alamil ashqas lah kalau buat khobar ribu mutada'in mahzuf taqriruhu hiya bermula dia dia tiga tu alamul ashqasi ialah alam alam syakhas dia panggil alamul ashqasi ataupun alam syakhas nahu ay wa mithalu alamul ashqasi dan bermula contoh alam ashqas itu nahu ay nahu qawlika ialah umpama kata kau Zaidun wa Amrun ataupun boleh idhafat lalu nahu Zaidin wa Amrin umpama Zaid dan Amr itu ha, alam syakhas menunjukkan diri individu ataf wa alamul amakini dan alam tempat-tempat ha, macam tadi itulah Mekah wa mithalu alamul amakini dan bermula contoh alam amakini itu nahu ay nahu makkata boleh juga nahu makkata wa fasin ha, kota Fas dan Makkah itu alam makan wa alamul ajnasi dan alam ajnas ha, ini biasanya dijumpai berbahasa dalam mantik lah ha, isi alam ni alam mana alam syakhas ke alam amakin ke alam ajnas ke nahu memang tidak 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 diragui lah alamul ajnas tu nahu ay wa mithalu alamil ajnasi dan bermula contoh alam ajnas itu nahu usamat nahu usamata tu kalau nama lah usamata jadi mamnu min sarah sebab dia isim alam dia jadi isim alam dah lagi pula dia itu ada tamarbutuh lakah jadi usamata lah. Ha, usamata tu li jinsil asadi ai huwa ataupun hiya bermula dia dia lafaz usama itu kainatun adalah ia li jinsil asadi kena kepada jenis asad apa dia kita namakan singa tersebut namanya usama kita namanya kucing tu siti kita namakan harimau tu belang ha, tu tu dia panggil alamul ajnas wa wadhu alatin wadhu alata wadhu alata dia jadi isi alam kepada suatu binatang li jinsi dhibi bagi jenis serigala itu alata mamnu' sarah atau pada usamata tu ya jadi dia isi alam lagi tamar butoh mamnu' sarah habis wa thalatha bil mubhami dan telah membuat nombor tiga lah ia oleh musannif sebut nombor tiga selepas daripada isim mutmar dan isim alam tu bil mubhami ay bil ismil mubhami dengan isim mubham wa ana bihi ismal isyarati dan telah memaksudlah ia oleh musannif bihi dengan dia dengan mubham itu akan maf'ul bih ismal isyarati akan isi isyarah ha, dia bukan isi isyarah sebenarnya dia isi mausul masuk sekali sebab apa dia kata isi isyarah sebab musannif dia sebut dah hadha hadhiha haula maka maksudnya musannif berkehendak pada isi mubham di sini ialah isi isyarah padahal isi mubham juga ada isi mausul
وهو ده بermula dia dia اسم الإشارة itu على ثلاثة أي كائن أدلائية على ثلاثة أقسام أتاه تيجو بهجان mana tiga bahagian tu badal qaribin yang pertama qaribin qarib dekat nahwu yang umpama ay wa mithalu qaribin umpama qarib itu hadha yalah hadha kataan hadha wa mutawassitin ataf qaribin dan mutawassit mutawassit ini tak jauh sangat tak dekat sangat tak jauh sangat tengah-tengah iaitu nahwu ay wa mithalu mutawassitin dan bermula contoh mutawassitin itu nahwu ay nahwu qaulika dzaka wa ba'idin dzaka wa dzaka silap dzaka saja dzaka di sana tu nah, maksudnya bukan sana sangat bukan sini sangat situ situlah mari situ sini situ sana itu situlah وبعيد عطف قريب بعيد نحو أي ومثال بعيد نمر ملا contoh بعيد itu نحو ذلك نحو ذلك ذلك itu itu sana tu itu mana sana tu ذلك sana tu ورب عاد telah buat nombor 4 lah ia oleh musannif bil ism alladhi fihi al alif wal lam rafa'a rafa'a ta'alluq ba bil ismi alladhi dia isim yang fihi padanya pada isim itu fihi ta'alluq satu mahzuf khabar muqaddam al alif mubtada mu'akhar wal lam itu ataf pada al alif wa huwa da bermula dia dia al ismu alladhi fihi al alif wal lam tu aidan juga ai kama kama taqaddama min alamil ajnasi kama taqaddama min al ismil mubhami seperti mana telah terdahulu ia ia barang pada isim mubham juga ala ala thalathati aqsamin ai kainun adalah ia ala thalathati aqsamin atas tiga bahagian pertama badal ma fihi al alif wal lam lil huduri ma fihi al alif wal lam lil huduri barang yang padanya barang itu alif dan lam lil huduri untuk hudur untuk orang yang hadir fihi ta'alluq satu mahzuf khabar muqaddam taqdiruhu kainun al alifu mutana mu'akhar wal lam mu'attaf lil huduri isim majrur nahwu ay wa mithalu ma fihi al alif wal lam lil huduri itu khabar nahwu ay nahwu qawlika kharajtu telah keluar ia oleh aku fa idan itu فإذا الأسد فإذا الأسد تل فإذا أسد فإذا الأسد فإذا فإذا الأسد خرجت telah keluar ia oleh aku faidal faidal asadu faidal asadu ni keluar aku keluar dalam keadaan singa duduk depan singa yang tertentu lah singa yang tertentu al asadu yang dibuat alif lam makna singa yang tertentu bukan singa secara umum wa minhu wa min wa minhu wa min wa mimma fihi al alif wal lam ومنه ومما فيه الألف واللام للحضور إذ قوله متلا مؤخر منه تعالى سنة مهزوخة ومقدم قوله إلى فرمان يا الله تعالى اليوم أكملت لكم دينكم اليوم أي تشاهد أي اليوم الحاضر hari ini akmal tu telah menyempurna ia oleh aku lakum bagi engkau dinakum akan agama engkau itu وما فيه الالف واللام للعهد عطف dan barang yang padanya barang itu alif dan lam lil ahdi untuk ahdi ahdi ya alif lam lil ahdi alif lam kan ada banyak alif lam lil hudur hudur yang mana sekarang sekarang jadi fa idza al asadu maka sekarang ni ada asad depan aku tak kala aku keluar sekarang ni al yauma al yauma ay al yauma al hadira hari ini hari ini hari ini makna hari itulah hari yang Allah Taala turunkan Quran
وما فيه الألف واللام للعهد كقوله أي ومثال ما فيه الألف واللام للعهد. Namun mula contoh barang yang padanya pada barang itu alif lam lil ahdi itu ka qawlihi ta'ala, seperti mana firman-Nya Allah Ta'ala, kama arsalna ila fir'auna rasulan fa'asa fir'aunur rasul, seperti mana telah mengutus ia oleh kami kepada Fir'aun akan seorang rasul, fa'asa fir'aunur rasulah, maka telah membuat maksiat ia oleh Fir'aun, telah menderhakai ia oleh Fir'aun akan rasul. Ya ar-rasulah, aka ar-rasulah, ar-rasulah syahid ya alif lam di situ, itu menunjukkan ma'rifah. Dan juga ar-rasulah ini merujuk kepada rasulan yang pertama tadi. Sama tak? Sama. Kaedah dia bila apabila ma'rifah duduk selepas nakirah. Tadi dia sebut kama arsalna ila fir'auna rasulan, rasulan mak nakirah. Ini sekarang fa'asa fir'aunur rasulah, ma'rifah. Ar-rasulah ni sama macam rasulan, orang yang sama, iaitu Musa. Kaedah dia gitu. Kaedahnya ialah apabila si nakirah itu duduk di sebelum dalam ma'rifah dan ma'rifah duduk selepas nakirah, maka dia membawa makna yang sama. Itu okey. وما فيه الألف عطف وما فيه الألف واللام للجنس, dan barang barang yakni isim, fihi yang padanya barang itu al-alif wal-lam, bermula alif dan lam tu lil-jinsi, bagi jenis, alif lam lil-jinsi ada juga. Kaqawlihi ay wa mithalu ma fihi al-alif wal-lam lil-jinsi, bermula contoh barang yang padanya pada barang itu alif dan lam lil-jinsi. Kaqawlihi ay sabitun, sabit iya. Kaqawlihi ta'ala, seperti mana firman Allah Ta'ala, innal insana lafi khusr. Jadi syahid dia mana? Alif lam al-insan. Al-insan yakni mana-mana jenis insan. Kapi ke, Islam ke, mana-mana. Ay jinsal Islam, insani. Ini jenis manusia. Memang mana-mana jenis manusia. Kapi ke, Islam ke, soleh ke, fasik ke, dia dalam kerugian. Wa khatama ay wa khatama al-musannifu, dan telah menutuplah ia oleh musannif bil khamisi, dengan yang kelima. Wa huwa, dan bermula dia di al-khamisi itu, ma udhifa ila wahidin min hadhihi al-arba'ati, ialah barang yang diidhafak ke akan dia akan barang yang diisim, ila wahidin, kepada salah satu, min hadhihi al-arba'ati, daripada empat yang tersebut itu. Jadi makna kalau diidhafak kepada selain daripada empat ni, makna idhafak tersebut nakirah lah. Tapi kalau diidhafak salah satu dari perempat ni, makna idhafak dia ma'rifah. Itu kaedah dia. Kemudian kata musannif rahimahullah subhanahu wa ta'ala, wa hadha at-tartib alladhi dhakarahu. Tengok, dia sebut dhakarahu. Tadi tak sebut dhakarahu. Makna dia tertinggal tu. Mungkin nuskah jatuh. Ataupun kalau tak ada pun kita kena takdir. Dhakara ay dhakarahu. Hu tu'ai alladhi. Wahada, dan bermula ini, at-tartibu badal, bermula ini tertib tu, alladhi sifat, yang mana tertib itu, zakarahu, telah menyebut akan dia, akan alladhi, yang ini tertib tu, oleh fa'il al-muallifu, oleh muallif, itu maksuduhu bihi taqdimul a'rafu, taqdimul a'rafi, taqdimul a'rafi, maksuduhu, bermula maksudnya yang musalih, maksuduhu maksudi mubtada, mubtada thanin, hu mudhafu ilah, bihi dengan dia, dengan mana? Bihi bihadha tertib, dengan ini tertib tu, khabar bagi maksuduhu, taqdimul a'rafi fal-a'raf, taqdimul a'rafi fal-a'rafi, iaitu mendahulukan yang paling ma'rifah, kemudian yang paling ma'rifah. Itulah. Fa'ataf pada al-arafi. Ma'rifah yang paling ma'rifah li tertib lah. Ataf yufidu tertib, beri makna tertib. Yang paling ma'rifah, yang paling ma'rifah, yang paling ma'rifah. Yang paling ma'rifah, kemudian ma'rifah, ma'rifah, ma'rifah. Paling ma'rifah lah. Yang paling ma'rifah kali dia letak atas. Itu. Jadi, hadha mubtada awal, maksudu mubtada sanin, hu mudhafu ilaih, bihi isim jar majrur, taqdimu khabar bagi maksuduhu, jumlah tu jadi khabar hadha. Al-arafi isim mudhafu ilaih. Okey. Fa inna dhamira, maka sesungguhnya dhamir itu khabar. A'raful ma'arifi, ialah isim ma'ra, isim ma'rifah yang paling ma'rifah. Thumma al-alamu, kemudian alam. Thumma li-tartib, yufidu tartib, bawa makna tartib. Thumma ismul isyarati, kemudian isi isyarah. Thumma dhul alifi wal-lami, kemudian yang punya alif lam.
Sepatutnya kalau ikutkan thumma ismul mubham lah, itu lebih lebih tepat lah. Tapi kerana musannif sebut isi isyarah je, tak sebut isi mausul, maka sebut je lah isi isyarah. Thumma dhul alifi wal lami, kemudian yang mempunyai alif lam. Wa ma udhifa ila wahidin, dan barang yang diidhafakan dia akan barang ila wahidin, kepada salah satu min hadhihi al arba'ati, kepada ini salah satu daripada empat. Fahuwa, maka bermula dia. Fahuwa, maka bermula dia, dia ma udhifa ila wahidin min hadhihi al arba'ati itu. Maka bermula dia, dia barang yang diidhafakan akan dia akan barang kepada salah satu daripada ini empat ni. Fi martabatihi, ai kainun adalah ia. Fi martabatihi, pada martabatnya, nyo ma udhifa ila wahidin min hadhihi al arba'ah tu, min at ta'rifi, daripada ma'rifah, illa al mudhafa ila al dhamiri, melainkan diidhafakan kepada dhamir. Tu. Okey, dia kata gini. Okey, idhafat kan, dia kata idhafat ni ma'rifah bila dia idhafat salah satu daripada empat tu. Dan idhafat tu sendiri ada martabat dia. Martabat mana yang paling a'raf, mana yang paling ma'rifah. Maka dia kata yang paling ma'rifah ikut seperti mana tadi tadilah, kecuali yang diidhafatkan kepada dhamir. Kenapa? Fa innahu, kerana sesungguhnya nyo al-mudhafa ila dhamiri fi martabati ay kainun adalah ia, fi martabatil alami, pada martabat isim alam. Dia sama macam isi alam. Jadi kalau itu idhafat, idhafat dengan isim mutmar dengan isim alam sama. Idhafat dengan isim mutmar dengan isim alam sama. Kemudian idhafat dengan dengan isim mubham. Kemudian idhafat dengan isim yang ada alif lam. Ah, itu martabat dia. Okey. Faghulamuka fi martabatil alami, maka bermula lafaz ghulamuka diidhafat dengan isim mutmar kan, ha, bermula lafaz ghulamuka tu fi aika inun adalah ia, fi martabatil alami, pada martabat isim alam. Ha, tu wa ghulami zaidin, wa ghulam, wa ghulam zaidin, dan bermula ghulam zaidin, ghulam zaidin idhafat isim alam. Fi martabati ay kainun adalah ia, fi martabatil alami aydan, aydan ay kama taqaddama fi ulamika, seperti mana telah terdahulu pada lafaz ulamika. Itu juga martabat alam, isim alam, walaupun diidhafat dengan isim mudhar. Di sini pun tara isim alam kerana diidhafat dengan isim alam. Wa ghulami hadha, wa ghulamu hadha, dan bermula contoh ghulamu hadha itu, kainun adalah ia, fi martabati ismil isyarati, pada martabat isi isyarah. Wa ghulamur rajuli, dan ghulam rajul itu, bermula ghulam rajul itu, kainun adalah ia, fi martabati zil alifi wal lami, pada martabat yang mempunyai alif dan lam. Ini idhafat dengan tu. Jadi kalau diidhafat dengan nakirah, contohnya idhafat ghulamu rajulin, ah, itu menakirah lah. Sebab rajulin bukannya ma'rifah. Dia tidak ada alif lam. Lagi pula dia bukan isi alam. Lagi pula dia itu bukan mudbar. Dan bukan isi mubham. Maka dia idhafat yang nakirah. Thumma, kemudian intaqala inan nakirati. Kemudian musanif nak sebut pasal nakirah pula. Wan nakiratu wallahu ta'ala alam. Wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Sambung pula pada malam ini insyaallah ta'ala. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilma wa razuqna fahma. Allahumma zidna ilma wa razuqna fahma. Allahumma zidna ilma wa razuqna fahma. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.